Dalam pada itu, PKPD di Taman Teliput Ria Tuaran Sabah yang dijadualkan tamat 10 Disember dilanjutkan 14 hari lagi mulai 11 Disember sehingga 24 Disember 2020. Ia berikutan masih terdapat baki 1,386 sampel saringan menunggu keputusan. KKM telah melaksanakan sebanyak 8,186 saringan dan telah merekodkan sebanyak 493 kes kumulatif positif COVID-19 di lokaliti ini. Sehingga kini, KKM telah mengesahkan masih terdapat baki 1,386 sampel saringan yang masih menunggu keputusan. Tiada lagi vaksin COVID-19 keluaran mana-mana negara didaftar.